Korang, hari tu Elle ada nampak dekat TL. So Elle pun bagilah my cats try Sniffly cat foods ni. Kalau korang nak tahu, Sniffly ni merupakan makanan kucing terbaik Malaysia 2024. Lepas dah rasa, terus tak nak berhenti makan. Memula I cuba bagi Sniffly cat pouch sebab nak tengok penerimaan dorang. Tengoklah si Ucut, bad mood pun makan juga. Untuk yang ni, saiz tepat untuk makanan seimbang diorang tau. So, dia bukan sedap je tapi menyihatkan. So, kalau korang nak bagi anak-anak bulus korang makan sihat dan berselera, jangan lupa beli Sniffly dekat beg kuning.